isu loji sembelihan Australia tidak jejas bekalan daging ketika Aidiladha. Kerjasama dua kementerian lahir usahawan wanita pertahanan hidroponik. saya Akikana ini. Berita wilayah Jumaat 17 Jun 2022 membawakan laporan terkini dari seluruh negara. Lintas langsung dari Sabah dan Sarawak mengisi paparan kita ini setiap sejam bersama kami. Kelulusan Logi Sembelihan Thomas Foods International Lobetal Australia tidak akan menjejaskan bekalan daging lembu khususnya untuk sambutan Aidiladha. Adha. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Idris Ahmad memberitahu ia kerana permintaan tinggi bagi aktiviti korban khusus terhadap lembu hidup. Beliau memaklumkan perkara itu ketika diminta mengulas mengenai sama ada penggantungan kelulusan Logi Sembilan itu akan menjejaskan bekalan daging ketiga Aidil Adha atau sebaliknya. Mengenai status penggantungan itu, Menteri memperincikan perkara itu masih dalam proses siasatan. Pada 14 Mei lepas, dilaporkan bahawa kelulusan penyembelihan yang diberikan kepada syarikat yang diiktiraf halal oleh Malaysia di Australia, Thomas Foods International Lobetel di kantung sehingga suatu hasil siasatan menyeluruh diperoleh. Ketua Pengarah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM, Datuk Hakimah Muhammad Yusof dipetik sebagai berkata, keputusan dibuat hasil sidang khas antara Jabatan Perkhidmatan Veterinar JAKIM dengan pihak berkuasa Australia 13 Mei lepas. Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat KPWKM akan bekerjasama dengan Kementerian Pertanian dan Industri Makanan Mafi menerusi projek tanaman sayur secara hidroponik dan tanaman hijau khusus untuk golongan wanita. Menteri Datuk Seri Rina Mamaharum berkata perbincangan dan penelitian mengenai projek itu dilakukan dari semasa ke semasa bersama MAFI bagi memperkasakan wanita dalam bidang keusahawanan melalui pelbagai program, insentif serta latihan yang dianjurkan agensi kerajaan dan swasta. kepakaran dan juga ialah peruntukan dan sebagainya dia diletak di kementerian-kementerian tertentu ya di macam ni kementerian uh, asas tani MAFI uh, kementerian uh, asas tani dan uh, industri makanan yang membantu mereka jadi kita sebagai kementerian wanita nak menggalak sebab ramai juga yang apabila ada isu dan sebagainya dia datang kepada kementerian kita ya mereka ni mempunyai masalah uh, rumah tangga mereka ini mempunyai masalah nak cari pendapatan dibentikan kerja ya jadi daripada sini kita salurkan eh kepada dan kita temukan mereka dengan kementerian-kementerian yang tertentu untuk membantu Beliau terdahulu melawat projek tanaman sayur secara hidroponik di rumah tamu Bacok, Kelantan yang turut dihadiri pengurusi Lembaga Kemajuan Pertanian Kemubu Kada Datuk Kamarudin Muhammad Nor. Kementerian juga telah melaksanakan pelbagai program pemerkasaan wanita dengan kerjasama lebih 20 kementerian dan agensi seperti program Successful Women dan program Teman Nita bersama Tekun Nasional. Fakulti Undang-Undang Universiti Malaya UM ditubuhkan pada April 1972 bertujuan melahirkan ahli profesional undang-undang dalam kalangan warga tempatan. Seiring peredaran masa, fakulti berkenaan terus berevolusi dalam pelbagai aspek. Dan untuk perkembangan semasa terus saja bersama Atika Ismail yang kini berada di Dewan Tunku Chancellor UM. Atika silakan. Terima kasih Atika Naim di Angkasa Puri. Sekarang saya berada di Dewan Tunku Chancellor Universiti Malaya bagi menyaksikan perayaan sambutan Jubli Emas Fakulti Undang-Undang Universiti Malaya. Dan tanpa melengahkan masa, sekarang di sebelah saya ada pengarah Pejabat Komunikasi Korporat Universiti Malaya, Profesor Madia Dr. Nahrizul Adib Kadri. Apa khabar, Doktor? Baik, Atika. Terima kasih. Sihat. Alhamdulillah. Doktor, mungkin boleh kongsikan kepada penonton RTM Tentang secara ringkasnya uh, Sejarah penubuhan Fakulti Undang-Undang UM Baik, ah, terima kasih Atika ah, Secara asasnya Fakulti Undang-Undang Islam Melayu telah ditubuhkan Pada 21 April 1972 10 tahun selepas ah, Pemindahannya daripada Singapura Ke Kuala Lumpur ah, Penubuhannya berasaskan kepada pengiktirafan Akta Berkanun yang dijayakan oleh Datuk Raja Surya. Uh, maafkan saya kalau Datuk G Raja Surya dan dekan pertama Allah Ya Sri Datuk Prof. Dr. Ahmad Ibrahim telah dilantik pada 21 April 1972 untuk menerima kehadiran 50 orang pelajar pertama fakulti yang bakal menjadi perintis kepada peguam pertama tempatan di negara kita dan yeah. uh, Kemudian pada tahun 1976 mereka telah menamatkan pengajian masing-masing dan merekalah yang telah menyuburkan bidang profesional undang-undang dan kehakiman di negara kita. Terima kasih. Baik, uh, doktor mungkin juga boleh kongsikan uh, untuk uh, perayaan jubli emas Fakulti Undang-undang UM. Apakah objektif dan juga pengisiannya? Baik. Objektif utama penganjuran uh, sambutan ini adalah untuk mengeratkan sebenarnya hubungan di antara alumni, graduan dan juga institusi yang melahirkan mereka iaitu Universiti Malaya. Jadi di sepanjang tahun ini sebenarnya telah banyak program dirancang untuk menjayakan objektif ini. Saya difahamkan akan diadakan sebuah uh, malam uh, makan malam uh, gala di hujung tahun yang akan dijayakan oleh kesemua alumni yang mungkin tidak dapat hadir pada hari ini kerana kehadiran pada hari ini agak terhad kepada hanya 500 lebih alumni sahaja atika. Jadi dengan adanya penganjuran majlis makan malam gala tersebut, kita akan beri ruang kepada lebih ramai alumni untuk mengambil bahagian dan sama-sama mengeratkan tali silaturahim di antara mereka yang sebenarnya merupakan tunjang kekuatan kepada badan kehakiman dan undang-undang di negara kita. Terima kasih doktor atas perkongsian tadi. Baiklah, kalau kita lihat ketua cabang ketua apa? tiga kuasa cabang negara dalam bidang eksekutif yang dipimpin yang amat berhormat Perdana Menteri dan dalam kehakiman Tun Tengku Maimun Tun Tuan Mat dan dalam bidang legislatif yang dipertua Dewan Rakyat Tan Sri Azhar Azizan Harum. Dan ketiga-tiga ini merupakan alumni Fakulti Undang-undang UM hebat tak hebat kemenjadian dan kehebatan Fakulti Undang-undang UM. Dan sebentar tadi Perdana Menteri baru saja Merasmikan, merasmikan perayaan jubli Emas dan dalam ucap tamanya beliau berkata meski kemajuan teknologi terus bergerak tetapi ruang kebijaksanaan manusia itu masih lagi diperlukan dalam bidang perundangan. Itu saja yang dapat saya kongsikan pada jam ini. Kita kembali ke Angkasa Puri. Atiqa Naim, silakan. Baik, terima kasih Atika Ismail di Dewan Tunku Chancellor UM. Banyak lagi perkembangan menarik menyusul selepas ini. Jumpa sekenanti. thank mm -hmm. you Remaja perempuan sindrom Down berusia 13 tahun yang dikenali sebagai Bella hadir di Mahkamah Session Kuala Lumpur pagi tadi untuk sesi pengecaman oleh tiga saksi dalam perbicaraan kes pengasas rumah bonda Siti Bainun Razali yang didakwa mengabai dan menganiayanya. Timbalan pendakwa raya Nur Aziza Muhammad memberitahu mahkamah. Selain Bella, terdapat lima lagi individu berusia antara 3 hingga 17 tahun hadir ke mahkamah bagi sesi pengecaman tersebut. Sebelum ini, kesemua mereka berada di bawah jagaan Siti Bainun di rumah perlindungan berkenaan sesi pengecaman itu dilakukan tiga saksi, iaitu pembantu pengurus syarikat Zuran Sudin 39 tahun, puni rumah bonda Yasmin Nahar Mahmud 19 tahun dan pegawai penyelidik undang-undang di Semah Firma Guaman Suhana Zam 40 tahun. Bila dibawa memasuki bilik saksi pada 9.50 pagi oleh pegawai Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM dan disambut Peguam Datuk Khairul Anwar Rahmat yang dilantik oleh Pemangku Raja Johor Tunku Ismail Sultan Ibrahim Selangor selaku peguam pemerhati. Lapan saksi pendawaan telah memberi keterangan dalam kes itu dan hari ini Suhana yang juga saksi pendawaan ke-8 akan menyambung keterangannya. Siti Bainun, 30 tahun, mengaku tidak bersalah atas dua pertuduhan mengabai dan menganiai remaja perempuan itu sehingga menyebabkan mangsa mengalami kecederaan fizikal serta emosi tertuduh didakwa melakukan perbuatan itu di sebuah kondominium di Wang Semaju antara Februari dan Jun 2021 mengikut Seksyen 31 Kurungan 1 Kurungan A Akta Kanak-Kanak 2001. Perbicaraan berlangsung di hadapan Hakim Mahkamah Seksyen Izrailizam Sanusi. Kebenaran lesen percuma skim wilayah bebas berniaga bakal dikaji semula Dewan Bandarai Kuala Lumpur DBKL. Keperluan itu jelas Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Dr. Syahidah Kasim bagi membolehkan DBKL menyusun semula kedudukan peniaga serta aktiviti perniagaan di lokasi yang menghalang lalu lintas terutama di tepi jalan. Diperincikan satu mesyuarat yang dipengerusikan Timbalan Menteri Wilayah Persekutuan akan diadakan bagi menyelesaikan masalah kesesakan lalu lintas selain pelaksanaan kempen naik pengangkutan awam. Usaha untuk mengatasi kesesakan lalu lintas juga akan dijalankan secara bersepadu dengan kementerian dan pihak lain. Skim Wilayah Bebas Berniaga diperkenal pada 15 November 2020 bagi membolehkan orang ramai di ketiga-tiga wilayah persekutuan membuka gerai atau perniagaan secara kecil-kecil di mana-mana kawasan yang sesuai secara percuma dan setakat ini ia dilanjutkan hingga hujung bulan ini. Datuk Seri Dr. Syahidan sebelum itu meninjau lokasi panas banjir kilat bersama beberapa ahli parlimen antaranya ahli parlimen seputih dari Sakok, Ahmad Fahmi Muhammad Fazil, Lembah Pantai, Datin Paduka Dr. Tan Yi Q Wang Semaju, P. Prabakaran Batu dan Lim Lip Eng Kepong. Beliau turut menerangkan inisiatif interim dijalankan bagi mengatasi masalah banjir kilat antaranya penggunaan beg pasir dan pam air. 16 ahli majlis penasihat pengguna negara MPPN baru yang diketuai aktivis pengguna Muhammad Azmi Abdul Hamid menerima watika pelantikan masing-masing bagi sesi 2022-2023. Penyerahan watika pelantikan itu disempurnakan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Seri Alexander Nantalinggi di Putrajaya. Pelantikan ahli MPPN melibatkan individu berlatar belakangkan persatuan pengguna, industri, ahli akademik dan pertubuhan bukan kerajaan berkaitan bidang kepenggunaan. Tapi yang kita harapkan adalah idea lah bagaimana uh, uh, idea itu boleh kita gunakan supaya kita buat uh, penambahbaikan kepada KBHP uh, untuk kita melindungi dan menjaga hak pengguna dan juga memahami peranan industri. Sementara itu, menurut Mama Azmi yang juga pengurusi MPPN, penelitian khusus mengenai isu kepenggunaan seperti harga ayam dan barangan keperluan antara tumpuan pasukannya. Ya, bagaimana kita nak membuat suatu kerangka baru yang segar, mengambil kira faktor-faktor yang sedang berlaku sekarang dan juga memberikan penekanan tentang kesedaran dan pendidikan pengguna sebab kita sangat tidak mahu negara ini coraknya mengawal pengguna ini hanya dengan undang-undang mengawal peniaga. Dia mesti ada suatu lagi aspek iaitu kesedaran pengguna yang dipanggil kendiri, kawal kendiri dan juga budaya hidup individu lain yang turut dilantik masing-masing Presiden Persatuan Pengilang dan Industri Bumi Putra Malaysia, Datuk Azman Yusof dan selebriti dan ahli perniagaan Datuk Rosham Noor. Lima institusi pendidikan menengah Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawib mencatat kelulusan 100% dalam sijil pelajaran Malaysia SPM 2021 yang melibatkan Sekolah Menengah Integrasi Sains Safis, Sekolah Menengah Agama Mawib Kuala Lumpur dan Labuan, Pondok Moden Al-Abakirah dan Markas Sunnah Nabawiyah. Menurut pemangku Ketua Pegawai Eksekutif Mawi Muhammad Nizam Yahya, empat daripada 249 pelajar yang menduduki peperiksaan itu mendapat keputusan cemerlang 12A. Bagi prestasi berdasarkan grid purata sekolah GPS, Muhammad Nizam berkata keseluruhannya menunjukkan peningkatan dan penurunan yang kecil dengan dua sekolah mencatat kedudukan baik dalam kategori sekolah agama bantuan kerajaan. Sekolah Menengah Integrasi Saintafis Mawib Uh, menduduki tempat yang ke-9 daripada 180 keseluruhan sekolah agama bantuan kerajaan sementara sema mawib Kuala Lumpur pula menduduki tempat yang ke-11 berbanding 180 keseluruhan sekolah agama bantuan kerajaan di seluruh Malaysia jadi kita yakin dan kita percaya uh, pencapaian ini kita mampu untuk tingkatkan lagi pada masa-masa yang akan datang Selain itu, 15 pelajar berjaya mendapat 11A, 20 pelajar mendapat 10A dan 14 pelajar memperoleh 9A bagi kelima-lima institusi tersebut. Baik saudara, seperti biasa untuk laporan cuaca seluruh negara. Langsung ke Met Malaysia bersama pegawainya Atika Marsiah di sana. Atika. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali bersama Jabatan Meteorologi Malaysia pada petang ini untuk perkembangan cuaca yang terkini. Lembab, begitulah keadaan cuaca melibatkan semenanjung Malaysia pada petang ini. Dengan keadaan hujan lebat berserta debu petir dicerap sedang berlaku, terutamanya di sekitar bahagian pedalaman negeri Kedah, selatan negeri Perak, pedalaman negeri Selangor, negeri Sembilan dan juga di sekitar bahagian Kuantan, Pekan dan juga Rompin negeri Pahang, serta Melibatkan hampir kesemua daerah di negeri Johor. Selain itu, keadaan cuaca lembap juga turut dicerap melibatkan bahagian pantai barat pedalaman dan juga sandakan negeri Sabah serta melibatkan bahagian Miri, Limbang, Bintulu serta di hampir kesemua bahagian melibatkan bahagian barat negeri Sarawak pada petang ini. Dan keadaan cuaca lembap ini dijangka akan berlaku dengan lebih lama iaitu sekurang-kurangnya sehingga ke. Ke malam nanti kerana melalui paparan imej satelit semasa juga dapat kita perhatikan ketika ini kelompok awan aktif tebal dicerap di sepanjang bahagian pantai barat semenanjung pada ketika ini di mana keadaan kelompok awan tebal ini menunjukkan hujan yang berlaku pada ketika ini mungkin boleh berterusan sekurang-kurangnya sehingga ke malam nanti Keadaan uh, kelompok awan aktif juga turut dicerap uh, ketika ini sedang berlaku di sekitar bahagian pantai barat, dalaman dan juga di sekitar bahagian tawau negeri Sabah serta di sekitar bahagian utara negeri Sarawak. Perlu diingatkan keadaan hujan lebat berserta petir yang berlaku dalam tempoh yang lama mungkin boleh menyebabkan banjir kilat terutamanya di sekitar kawasan yang berkedudukan rendah melalui model ramalan cuaca yang terkini juga dapat kita perhatikan ketika ini Jabatan Meteorologi Malaysia masih lagi menjangkakan keadaan cuaca lembap yang berlaku pada ketika ini Sekurang-kurangnya boleh berlaku sehingga ke awal malam nanti terutamanya di sekitar bahagian utara dan juga pedalaman semenanjung. Selain itu keadaan hujan lebat berserta ribut petir juga boleh berlaku melibatkan bahagian perairan Selat Melaka menjelang lewat malam nanti dan keadaan hujan lebat di sekitar kawasan perairan ini juga boleh berterusan sehingga ke pagi esok. Dan sekaligus memberikan kesan keadaan hujan lebat terutamanya di sekitar kawasan pesisiran pantai, Pantai Barat Semenanjung, juga di sekitar kawasan pesisiran pantai negeri Terengganu dan juga Pahang menjelang pagi esok. Baik, ini sahaja ramalan cuaca yang dapat saya kongsikan pada petang ini. Untuk mendapatkan maklumat cuaca yang lebih terperinci, anda boleh layari laman sesawang kami di www.met.gov.my atau menerusi laman sosial media kami seperti yang telah tertera di sini. Sekian dahulu dari Jabatan Meteorologi Malaysia, saya Atikah Marziah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. fokus negeri di bawah bayu. Jumlah kedatangan pelancong luar negara dan domestik ke Sabah tunjuk peningkatan positif. Rita Alusius Malik di Kota Kinabalu teruskan dengan laporan yang telah disediakan. Rita, silakan. Ya, Atika. Perkembangan industri pelancongan di negeri ini dilihat semakin baik ia berikutan jumlah kedatangan pelancong asing yang menunjukkan peningkatan positif dibantu kehadiran pelancong tempatan yang ramai. Menurut Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar, Datu Jafri Arifin, Sabah memiliki banyak lokasi pelancongan menarik mula menerima kedatangan pelancong dari negara Filipina dan Singapura. Manakala pelancong dari negara Korea dijangka tiba penghujung bulan ini. Nampak uh, load yang dibawa daripada luar negara adalah penuh, full capacity. Jadi ini menampakkan satu tanda-tanda yang baiklah kepada sektor pelancongan di negeri Sabah dan saya jangkakan pada penghujung bulan ini Korea akan datang juga penerbangan daripada Korea, jin E dan saya penuh yakin dengan uh, keadaan negeri Sabah yang mempunyai ciri-ciri keistimewaan sudah pasti akan menggamit para pelancong luar Beliau berkata demikian selepas merasmikan Minggu Integriti Kementerian Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah Kepkas 2022 di Kota Kinabalu. Terdahulu, Datu Jafri menyeru semua warga kementerian terus meningkatkan penghayatan dan pembudayaan integriti seterusnya memberi perkhidmatan mensejahterakan rakyat. Susulan kebakaran yang meranapkan 13 buah rumah di Kampung Contoh Petagas malam tadi, Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat Sabah Datuk Syahilmi Yahya yang juga ADUN Tanjung Keramat pagi tadi menyerahkan sumbangan kepada 19 ketua isi rumah yang mewakili 76 penduduk yang terjejas bantuan berupa wang tunai berkenaan untuk perbelanjaan penduduk sementara menanti bantuan sewajarnya daripada kerajaan maupun pihak lain. Kita uh, dapatkan butiran laporan secara terperinci nanti dan kita lihat bagaimana kerajaan boleh uh, membantu uh, sama ada uh, bergantung pada kriteria lah mungkin kita boleh allocate mereka dalam bantuan apa nama ni perumahan Sabah Maju Jaya yang diumumkan oleh yang amat berhormat Ketua Menteri baru-baru ini. Sementara itu, jawatan kuasa pembangunan dan keselamatan kampung JPKK dan penduduk kampung contoh menzahirkan rasa syukur atas sumbangan diberikan. Saya telah dikejutkan tentang kebakaran ini semalam. Jadi saya bergagas dengan kejadian ini. Terima kasih sama badan-badan kerjaan yang akan memberi bantuan nanti yang menyusul dan badan-badan NGO, -badan masa-masa yang terlibat uh, diminta mereka rodahlah, rodah bersabar uh, sementara menunggu bantuan-bantuan daripada yang berwajib wajib membantu. Kejadian berlaku semalam terlalu pantas, uh, lebih kurang dalam sembilan lebih lebih kurang begitu. Uh, dalam rumah Icily masih uh, ada juga lah family yang duduk uh, tengok TV. So uh, api dengan mulanya tidak berapa kuat, tapi setelah dengar letupan dia merebak terlalu cepat lah. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan uh, ribuan terima kasih kepada uh, pihak kerajaan yang uh, sebentar tadi memberikan sumbangan uh, bantuan kepada mangsa-mangsa kebakaran. Enam keluarga melibatkan 29 penduduk berada di Pusat Pemindahan Sementara PPS di Dewan Putatan Sementara Penduduk Lain berada di Balai Raya Kampung Contoh selain menumpang di rumah keluarga terdekat. Punca serta kerugian akibat kebakaran berkenaan masih dalam siasatan. Sabah dan Sarawak dijemput turut serta menyaksikan pelancaran satelit komunikasi Miasa 3D milik Malaysia bernilai 1.2 bilion ringgit bertempat di Kura French Guiana pada 22 Jun ini. Menteri Sains Teknologi dan Inovasi Sabah, Dato Yaakob Han positif satelit berkenaan dapat membawa lebih banyak limpahan manfaat termasuk peningkatan ketersambungan digital di seluruh pelusuk negeri ini. Menyuarakan hasrat untuk melihat sendiri pelancaran satelit tersebut, Datuk Yakub yakin ia dapat membawa anjakan paradigma dan impak positif terhadap perkhidmatan internet dan jalur lebar di Sabah. Perluan connectivity di Sabah itu masih banyak kawasan yang kita tidak dapat buat secara uh, physicalnya, iaitu pemasangan secara uh, menara. Kan, walaupun program jendela ini sedang berjalan tetapi kaedah yang lebih pantas untuk kita memberikan servis konektiviti uh, ini kepada rakyat adalah menggunakan uh, satelit. Justru Sabah dan Sarawak ini adalah kawasan kedua-dua negeri yang menjadi tumpuan uh, miasat. Beliau memberitahu pemerintah selepas menyempurnakan penganugerahan sijil dan majlis Convocation Sabah Skills dan Teknologi Center SSTC di Kota Kinabalu. Seramai 367 graduan menerima sijil antaranya program seni kulinari, kimpalan arca bersalut bersih, teknologi drone dan pengurusan peruncitan. SSTC menawarkan program tajaan kerajaan persekutuan serta kerajaan negeri dan kebolehpasaran graduannya adalah sehingga 95% setakat tahun 2021. Syarikat dan usahawan di negeri ini perlu mengadaptasikan pendigitalan dalam perniagaan agar mampu bersaing sekaligus meningkatkan kecekapan operasi perniagaan. Ke arah itu peranan yang dimainkan oleh S1 Asia Pack dalam ekonomi digital negara amat bertepatan membantu mempercepatkan pembangunan penggunaan teknologi terutamanya di Sabah. We know that uh, the state government is very, very supportive of this digital transformation, not only to help the businesses, but help to help the younger generation for the, to, to start their businesses on the right track with using digitalization so that they can leapfrog, leapfrog. Because now everything is e commerce, everything is online businesses. So the way to go forward is to learn. As much as possible of the Internet of Things, my da data, the big data, and the AI, and so on. Pengurusi Institut Kajian Pembangunan Sabah IDS, Datuk Edelin Leong berkata kepada media selepas S1 Asia Pack Customer Conference 2022 di Kota Kinabalu. Persidangan dirasmikan setiap usaha politik kepada Menteri Sains Teknologi dan Inovasi Sabah, Senator Noraini Idris, mewakili Menteri Sains Teknologi dan Inovasi Sabah, Datuk Yakub Khan. Nowadays, people keep talking about, you know, digital transformation, digital world. Uh, internet of things so, uh, businesses nowadays are almost universally uh, going towards digital transformation so business communities must be able to adapt to the changes uh, in order to achieve best result otherwise they will be left behind and they wouldn't be able to compete with their business competitors uh, more so to compete in the global market Siri pendidikan S1 Asia Pack meliputi webinar pembelajaran sepanjang hayat dalam talian untuk tenaga kerja dan program MyReskill. Pencapaian tertinggi MyReskill S1 Asia Pack pada tahun lepas berjaya melatih 200 syarikat untuk menerima transformasi digital dalam ruang agritech atau tech farming. Baik sekian perkembangan dari Sabah untuk petang ini lebih banyak berita menarik dapat diikuti melalui pelbagai platform RTM. Kembali bersama Atika. Baik terima kasih Rita Alis Yusmali untuk perkembangan di Sabah. Program Jelajah Kami Prihatin terus mencurah bakti. Kali ini kegihan bapa tunggal Ramli Ahmad 52 tahun yang juga seorang nelayan menjalani kehidupan bersama empat anak yang masih bersekolah di Santuni. Warga Jabatan Penyara Labuan ke Kampung Patau Patau 2 membantu keluarga tersebut. Sumbangan sedikit sebanyak diakui Ramli membantu meringankan bebannya selepas kematian isteri pada 2018. Bagi saya terima kasih banyak kepada Labuan FM dan RTM dan kepada semua yang membantu lah semua yang terlibat dalam semuanya. Saya cakapkan terima kasih banyak banyak hingga terhingga lah Allah sahaja yang membalas segala kebaikan ini. Itulah saya harapkan. Saya so, mudah-mudahan kita semua dalam rahmat dan lindungan Allah subhanahu wa taala. Penerbit jelajah kami prihatin Rafi'ah Ibrahim berkata Labuan FM terus cakapnya membantu masyarakat menerusi program jelajah tersebut. InsyaAllah kami akan terus uh, memberikan uh, bantuan dan program-program sebegini akan terus dilaksanakan lagi pada masa akan datang insyaAllah. Bantuan berupa sumbangan wang tunai RM1,000 tajaan QSR Brands, barang keperluan harian serta sebuah mesin basuh dan dapur gas, sumbangan labuan Shipyard Engineering LSE. Limbungan tempatan yang sudah lama bertapak di Labuan ni, kami rasa bertanggungjawab bukan saja dalam meraih kejayaan dalam perniagaan, tetapi juga dalam menyokong, mensejahterakan dan menaik taraf hidup penduduk. kita ke Bumi Kenyalang. Antara fokusnya, Perhimpunan Agong Pergerakan Wanita dan Pemuda PBB Sarawak ke-15 langsung bersama Buma Wiyin di sana. Silakan Buma. Ya Atika, Pergerakan Wanita dan Pemuda Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB diseru untuk terus bekerjasama dan memperkasakan didikan dan latihan politik untuk kepentingan semua ahli. Timbalan yang dipertua Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB, Dato' Amar Dagla Sugambas berkata, usaha tersebut penting ke arah meningkatkan keyakinan diri dan semangat perjuangan dalam parti. Datuk Ahmad Douglas Ugah yang juga Timbalan Premier Sarawak menambah, pergerakan wanita yang telah menunjukkan komitmen tinggi selama ini, terutamanya semasa pilihan raya, digesa untuk meneruskan perpaduan dalam membangunkan lagi sayap perkenaan ke arah menarik minat lebih ramai golongan wanita untuk terlibat dalam arus perdana politik. Beliau berkata demikian pada majlis perasmian Perhimpunan Agung Pergerakan Wanita dan Pemuda PBB Sarawak ke-15 di Kuching. Bagi pergerakan pemuda pula Dato' Amar Douglas menyifatkan mereka sebagai barisan hadapan dalam setiap perjuangan parti sejak penubuhan PBB pada 1973 sambil berharap agar sayap berkenaan terus menggalas tanggungjawab untuk menjaga dan memelihara parti. Terdahulu, beliau mengucapkan tahniah ke atas pelantikan semula Datuk Sri Fatimah Abdullah sebagai Ketua Pergerakan Wanita dan pelantikan Ketua Pergerakan Pemuda Baharu yang disandang oleh Miro Simo menggantikan Datuk Gerald Rentap Jabu. Pergerakan Wanita Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PWPBB menyokong penuh penubuhan sayap iaitu sayap pergerakan belia PBB. Ia sebagai langkah penting yang bukan sahaja dapat meremaja dan menerapkan elemen keterangkuman usia muda dalam PBB tetapi dianggap wajar dalam konteks menyediakan tapak kukuh bagi melatih generasi kepimpinan pelapis di peringkat ranting, cawangan dan negeri. Ketua PWPBB Sarawak, Datuk Sri Fatimah Abdullah menjelaskan ia juga sesuai dengan aspirasi untuk menjadikan PBB sebuah parti politik yang relevan untuk semua lapisan masyarakat dan juga untuk masa hadapan pergerakan wanita. Beliau memberitahu demikian dalam ucapan aluannya pada Majlis Perasmian Perhimpunan Agong ke-15 Pergerakan Wanita dan Pemuda PBB Negeri Sarawak di Kuching. Dalam perkembangan berkaitan, beliau turut menyarankan kerajaan agar mengambil langkah proaktif bagi membantu usahawan wanita yang terkesan bukan sahaja dari segi pendapatan tetapi juga dari aspek sosio-emosi. Antara cadangan bagi membantu golongan itu bangkit semula dari keadaan sukar ialah memberi bantuan dari segi modal bagi yang memerlukan menganjur kursus literasi digital khususnya di kawasan luar bandar dan meningkatkan literasi kewangan. Baik, sementara itu, Pergerakan Wanita Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PWPBB telah mencadangkan beberapa pindaan perlembagaan dan peraturan pergerakan tersebut yang lebih sesuai dengan cabaran baharu dan keperluan. Ketua PWPBB Sarawak Datu Sri Fatimah Abdullah berkata, ia bagi menjadikannya lebih relevan dengan perjuangan serta agenda pembangunan semasa. Dato' Sri Fatimah memberitahu antara pindaan yang dicadangkan, Artikel 14 Perlembagaan Parti ialah agar tidak kurang daripada lima orang Ahli Majlis Tertinggi MT Induk dilantik daripada kalangan Ahli MT Wanita mengikut turutan struktur yaki. Jelasnya juga dicadangkan agar pindaan dan penambahbaikan peranan pergerakan wanita merangkumi bidang politik, kepimpinan ekonomi, pendidikan, kesihatan, digital, budaya dan sosial. Tegasnya pergerakan tersebut mahu lebih ramai wanita berumur antara 29 sehingga 40 tahun untuk menyertai PWPBB. Sehubungan itu, beliau mencadangkan agar perlembagaan PWPBB dipindah bagi membolehkan wanita muda berada dalam kedudukan kepimpinan penting dengan mewajibkan tempat bagi mereka di peringkat MTW, di peringkat cawangan dan ranting. Dalam perkembangan sama, Kerajaan Gabungan Parti Sarawak diharap dapat memberi kelebihan kepada generasi muda yang menjangkau umur 17 tahun. Itu cadangan yang diutarakan bekas Ketua Pemuda Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu, PBB, Dato' Gerald Rentap Jabu untuk memberi dorongan kepada golongan muda berkecimpung dalam industri penghantaran makanan dan barangan di negeri ini. Jelas Datuk Gera Tap Jabu, bantuan ini diberikan bagi mengurangkan beban khusus kepada golongan muda yang berumur 17 tahun untuk mengambil lesen memandu motosikal atau kereta dengan memiliki lesen memandu selain memudahkan pergerakan, anak-anak muda juga dapat mencari sumber rezeki dari usia muda. Beliau berucap pada majlis perasmian Perhimpunan Agung Pergerakan Pemuda dan Wanita PBB di Pusat Convention Borneo Kuching hari ini yang dirasmikan oleh Timbalan Premier Datuk Amar Douglas Uga Emas. Sementara itu Datuk Gerald juga memaklumkan perhimpunan PBB kali ini juga akan berlaku pindaan perlembagaan parti dan penubuhan pertubuhan belia PBB yang disertai oleh anak-anak muda berusia 18 sehingga 28 tahun. Ujarnya ia merupakan ilham Premier Sarawak Dato Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg untuk mengasah bakat anak-anak muda dalam politik dan menyumbang tenaga untuk masa depan Sarawak. Beliau berharap perjuangan pergerakan pemuda PBB dan kerjasama diteruskan antara ahli kerana itu merupakan kunci utama parti. Tambahnya setakat ini pemuda PBB merekodkan pencapaian dengan 9 menjadi ahli dewan undangan negeri, 3 menjadi timbalan menteri dan 2 setiausaha politik kepada premier Sarawak. Pendubuhan Pusat Koreksional Komuniti PKK berkesan dalam mengurangkan kadar jenayah berulang di negara ini. Justru Komisioner Jeneral Penjara Malaysia, Datuk Nordin Mohamad berharap PKK dapat ditubuhkan di Sarawak bagi membolehkan lebih ramai banduan menjalani pemulihan dalam komuniti dengan sokongan badan swasta. Malah dengan adanya institusi sokongan itu yang mampu mengurangkan kadar kesesakan penjara walaupun Sarawak merekodkan nisbah 90 banduan dari setiap 100,000 orang. Beliau yakin program terbabit mampu mempersiapkan banduan untuk menyertai masyarakat semula. Datuk Nordin berkata demikian dalam majlis penganugerahan tertinggi Jabatan Penyerah Malaysia dan Anugerah Perkhidmatan Cemerlang APC di Puncak Borneo Kuching pagi tadi. Tambahnya lagi PKK itu telah mula dilaksanakan di Selangor dengan jumlah penghuni 1,100 orang. Beliau percaya jika ia dapat dilaksanakan secara komprehensif, mampu mengurangkan bebanan kewangan negara. Dalam majlis itu, seramai 90 orang penerima dari Jabatan Penjara Sarawak dipilih bagi menerima APC bagi tahun 2021 selain penganugerahan tertinggi. Baik saudara, sekian berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Atika di Angkasa Puri. Atika, silakan. Baik, terima kasih Ibu Ma. Bersua kembali, Jabatan Pendidikan Negeri JPN Pulau Pinang berjaya mengumpul 16200 puisi berkaitan Hari Guru untuk direkodkan dalam Malaysia Books of Records Mbar sebagai penghasilan puisi terbanyak berkaitan Hari Guru. Pengarah Pendidikan Negeri Abdul Rashid Abdul Samad memberitahu semua puisi itu dihasilkan murid dan pelajar sekolah di seluruh negeri itu melepasi paras yang ditetapkan jabatan pendidikan iaitu 6000 puisi. Dan alhamdulillah sambutan yang kita terima sangat menggalakkan kita berjaya menerima 16200 yang menjadikan ia satu rekod sebab sasaran kami awalnya hanya 6000 tapi mampu mencecah sampai 16500 buat 2 tahun berturut-turut. Kalau dulunya bilangan kek yang terbanyak tapi kali ini bilangan puisi yang terbanyak yang mampu kami kumpul. Beliau berkata demikian, selepas menghadiri Majlis Apresiasi dan Penutupan Hari Guru di Tasik Gulugur, hadir sama Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Datuk Seri Rizal Merican 9 American, merangkap Ahli Parlimen Kepala Batas. Semalam, Malaysia Books of Records, MBAR, menyerahkan pengisrafan itu kepada Jabatan Pendidikan Pulau Pinang atas inisiatif pelajar negeri ini dalam sambutan Hari Guru. Sebelum ini, pelajar sekolah di negeri ini turut tersenarai dalam MBAR kerana berjaya menghasilkan kek terbanyak dalam sejarah 2 tahun lepas. Bagi memastikan bekalan darah di hospital, Tuanku Fauziah HDF sentiasa mencukupi. Masyarakat disaran untuk terus tampil menderma darah secara tetap tiga bulan sekali. Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalulal bertitah bagi orang ramai yang memenuhi kriteria dan belum pernah menderma darah, disaran tampil untuk berbuat demikian. Titah baginda bekalan darah yang mencukupi hanya dapat diperoleh melalui sumbangan tetap oleh penderma darah secara sukarela. Komitmen penderma darah secara tetap akan membantu mengekalkan bekalan darah yang mencukupi dan selamat. Baginda bertitah ketika berangkat mengetuai program kayuhan berbasikal amal sepena sambutan Hari Penderma Darah Sedunia Peringkat Negeri Perlis. Program anjuran secara bersama Jabatan Kesihatan Negeri, Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis Maibs, Yayasan Tuan Kusait Putra YTSP Perlis dan Yayasan Tuanku Fauziah YTF yang bermula dan berakhir di Perkarangan Masjid Nurul Hamim Kecur Kangar. Sebenar program tersebut, Tuanku Syed Faizuddin Putra yang juga merangkap yang dipertua Maibs, turut menyerahkan sumbangan Maibs bernilai RM21,000 kepada 30 asnaf terpilih. Sultan Kedah Sultan Salahuddin Ibni Almarhum Sultan Badlishah berkenan berangkat ke Majlis Bacaan Yasin Sepenuh Hari Kebetulan Baginda ke-80 di Masjid Zahir Al-Ustahar malam tadi. Turut berangkat Sultanah Kedah Sultanah Malia Almarhum Tengku Arif. Baginda turut diiringi Raja Muda Kedah Tengku Sarafuddin Abadli Shah Sultan Salehuddin, Tengku Bendahara Kedah Tan Sri Tengku Abdul Hamid Tani Almarhum Sultan Abadli Shah dan Tengku Laksamana Kedah Tengku Syazuddin Arif Sultan Salehuddin. Keberangkatan tiba baginda dan kerabat diraja disambut Menteri Besar Datuk Sri Muhammad Sanusi Maknur, Mufti Kedah Datuk Sheikh Fazil Awang dan kenamaan lain. Selesai solat maghrib yang diimamkan oleh Imam Besar Masjid Zahir Sheikh Muhammad Naim Ahmad Majlis diteruskan dengan bacaan surah yasin dan doa selamat dan tamat selepas selesai solat isyak. Mahkamah Sesyen Kuala Kangsar menetapkan 14 Julai depan sebagai tarikh sebutan semula kes seorang penganggur mengamuk di Lebuh Raya Utara Selatan arah Selatan Ahad lalu. Ia selepas timbalan pendakwa raya Nur Asmaniza Muhammad memohon supaya tertuduh dihantar ke Hospital Bahagia Tanjung Rambutan di Ulu Kinta Ipoh mengikut Seksyen 342 Kanun Tata Cara Jenayah selepas pemerhatian mendapati tertuduh berkelakuan tidak waras sepanjang tempoh tahanan reman. Tertuduh Zainordin Muhammad 36 tahun didakwa atas tiga pertuduhan. Berdasarkan pertuduhan pertama, tertuduh didakwa melakukan khianat dengan menendang cermin sisi sebelah kanan sebuah kereta di Lebuh Raya berkenaan. Bagi pertuduhan kedua, tertuduh didakwa memberhentikan kenderaan dipandunya di lorong kanan dalam kedudukan yang mungkin menyebabkan halangan kepada pengguna jalan raya lain. Manakala untuk pertuduhan ketiga, tertuduh didakwa memasukkan dadah berbahaya THC ke dalam badan sendiri. Tertuduh yang tidak diwakili peguam mengaku salah atas kesemua pertuduhan tersebut. Pengurusi Jawatan Muzakarah Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia MKI, Datuk Wan Zaidi Wan Teh dilantik Mufti Negeri Perak Yang Baharu. Setiausaha -se -se Kerajaan Negeri Datuk Ahmad Suaidi Abdul Rahim dalam satu kenyataan memaklumkan pelantikan itu mendapat perkenan Sultan Perak Sultan Nazrin Muizuddin Shah. Tempoh pelantikan selama dua tahun itu berkuat kuasa 1 Ogos depan. Datuk Wan Zahidi yang berasal dari Gerik Perak ialah tokoh pemikir Islam yang telah memberikan sumbangan besar kepada dunia akademik, penyelidikan, pendidikan serta pembangunan modal insan. Beliau berkelulusan Ijazah Sarjana Muda Syariah dan Ijazah Sarjana MA Usul Fiqh dari Universiti Al-Azhar, Mesir. Datuk Wan Zahidi juga berpengalaman lebih 40 tahun dalam perkhidmatan awam dan bidang akademik khususnya dalam pentadbiran Islam dan pernah menjawab pelbagai jawatan penting antaranya pakar perunding Yayasan Dakwah Islamiah Yadim, Rektor Kolej Islam Darul Rizwan, Mufti Wilayah Persekutuan dan Fellow Kehormat Kanan Universiti Islam Malaysia. Kementerian Pengajian Tinggi KPT memperkenalkan beberapa insentif kecemerlangan baru sempena Sukan Institusi Pendidikan Tinggi Sukip 2022. Menterinya, Datuk Seri Dr. Doraini Ahmad berkata, ia bagi meningkatkan lagi semangat dan motivasi atlet yang bertanding pada 12 hingga 21 Ogos di Universiti Pendidikan Sultan Idris. Yang pertamanya, olahragawan dan olahragawati Sukip 2022 bakal aa, menerima wang tunai sebanyak RM3000 setiap seorang. <Sukar> yang kedua, pasukan terbaik lelaki dan perempuan ataupun wanita sukip masing-masing akan menerima wang tunai sebanyak RM7000. Sebab yang ketiga ini adalah pemain yang berjaya melakukan hole in one bagi sukan golf pula ditawarkan wang tunai sebanyak RM1000. So, saya juga nak maklumkan kat sini juga. Wang tunai berjumlah RM20,000. RM20,000 akan diberikan secara bersama kepada atlet yang berjaya memecahkan rekod kebangsaan di kejuangan Beliau berucap sempena Majlis Pelancaran Sukip edisi ke-5 di UPSI Tanjung Malim. Kejohanan itu bakal disertai lebih 6,000 atlet dan 70 kontingen akan bersaing dalam 21 acara yang dipertandingkan dengan menawarkan 210 pingat emas. Selepas hampir 15 jam dikhawatiri lemas, mayat dua pelajar pondok terusan limbat pasir tumbuh akhirnya ditemukan terapung dalam keadaan berpelukan antara satu sama lain di Sungai Gong Dermin, Kubang Keran, Kota Baru, Kelantan. Mayat Luqman Hakim Azman, 16 tahun dan rakannya Muhammad Zul Hafiz Azman, 18 tahun ditemui kira-kira 20 meter dari lokasi mereka mandi bersama sembilan rakannya lain pada pukul 8.40 pagi tadi. Ketua Polis Daerah Kota Baru ACP Muhammad Rosdi Daud berkata, mayat kedua-dua mangsa ditemukan pasukan bomba dan penyelamat semasa memulakan operasi mencari dan menyelamat kira-kira pukul 8.30 pagi tadi. Mayat Lukman Hakim yang berasal dari Ketereh dan Muhammad Zul Hafiz dari Kemumin, Pengkalan Cepa, Kota Baru dihantar ke Hospital Universiti Sains Malaysia Kubang Kerian untuk dibedah siasat. Polis menerima maklumat berhubung kejadian itu kira-kira pukul 7.19 malam semalam. Berdasarkan maklumat Kesemua remaja itu dipercayai kali pertama mandi di Sungai Gong Dermin kerana kedua-dua mangsa baru mendaftar di pondok berkenaan akhir bulan lalu. Dua sahabat maut selepas dirempuh sebuah kereta ketika sedang berbual di bahu jalan. Nas berlaku di kilometer 18.5 Jalan Paka Bandar al Muktafi Shah ke Tengah Jaya semalam menyebabkan mangsa Kamariduan Muhammad 41 tahun maut di lokasi kejadian. Manakala rakannya Muhammad Rosdi Yaakob, 48 tahun, meninggal dunia ketika menerima rawatan kecemasan di Klinik Kesihatan Ketengah Jaya. Ketua Polis Daerah Dungun Superintendent Baharudin Abdullah berkata, rempuhan itu menyebabkan kedua-dua mangsa mengalami kecederaan parah di kepala dan badan selepas terhumban kira-kira 5 meter. Manakala pemandu kereta dari arah Bandar Al-Muhtafi Bilashah menghala ke Bandar Paka yang berusia 25 tahun itu hanya cedera ringan. Mayat kedua-dua mangsa dibawa ke unit forensik hospital Dungun untuk dibedah siasat dan kes disiasat mengikut Seksyen 41 1-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Pihak berkuasa membuka kertas siasatan berhubung insiden beberapa individu memasuki Malaysia dari Singapura secara haram seperti tular di media sosial semalam. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan, ACP Raup Selamat mengesahkan kejadian berkenaan berlaku di laluan tikus berhampiran bangunan Sultan Iskandar Johor Bahru. siasatan awal menerusi kamera litar tertutup CCTV mendapati terdapat lima lelaki dan tiga wanita menggunakan laluan berkenaan untuk memasuki negara secara haram. Tindakan awal telah diambil dengan mendirikan kanopi dan menempatkan anggota polis bertugas di kawasan kejadian. Selain memasang kawat berduri di lokasi terbabit, ia bagi menghalang laluan tersebut digunakan untuk memasuki sempadan negara. Individu terlibat diminta tampil ke balai polis untuk diambil keterangan. Kes disiasat mengikut Seksyen kurangan 3 Akta Imigresen 1959-1963. Lazimnya bongkah cendawan untuk tujuan komersial dihasilkan menggunakan habuk kayu getah. Namun, inovasi penggunaan sisa nanas sebagai penghasilan media cendawan oleh usahawan dari Benuk Pontian Jor ini mengurangkan kebergantungan kepada bahan tersebut. Selain bersifat mesra alam, pendekatan itu turut memberi tambah nilai kepada sisa nanas itu sendiri. Ikuti laporan disediakan Nur Akhila Arbaen. Nur Saifulam Amri, 38 tahun, menghasilkan bongkah cendawan daripada sisa nenas sejak setahun yang lalu dengan kerjasama Lembaga Perindustrian Nenas Malaysia. Ia selepas mengalami kesukaran mendapatkan habuk kayu getah akibat Perintah Kawalan Pergerakan kerana COVID-19 di Johor kita banyak ladang nenas kebanyakan usahawan-usahawan nenas ni bila nak tanam baru dia akan bakar ah tanaman yang lamanya untuk tanam baru sebab tu kita ambil bekas bekas tanaman yang lama tu daripada daun dan batang je, untuk kita proses hancurkan menggantikan habuk kayu getah dan kosnya terlalu rendah lah berbanding dengan habuk getah sekarang ni di Johor kayu getah dah berkurangan dan kebanyakan kayu getah ni diambil daripada luar Johor dan kos terlalu tinggi sekarang ni pun meningkat hampir 50% Selain pengurusan sisa nenas lebih mesra alam, inovasi cendawan daripada media nenas ini juga mempunyai nutrien yang tinggi tanpa menjejaskan rasa dan teksturnya. Dan uh, khasiat uh, cendawan tu dia lebih tinggi berbanding habuk kayu getah sebab uh, kita dah hantar ke makmal sebanyak tiga kali dan keputusan uh, resort daripada makmal tersebut mengatakan bahawinya uh, cendawan itu uh, khasiatnya lebih tinggi daripada habuk kayu getah. Sisi nenas diperoleh daripada usahawan-usahawan nenas sekitar Pontian sebelum diproses. Batang dan daun nenas ini akan diproses bersama dedak dan juga kapur pertanian untuk dijadikan bongkah cendawan seperti ini. Bongkah cendawan ini kemudian akan diwapkan selama 8 jam dengan suhu sehingga 90 darjah Celsius bagi memastikan semua bakteria mati. Selepas diwapkan, bongkah cendawan akan disuntik dengan benih dan diperam selama 45 hari sebelum pengeluaran hasil. Bongkah yang sudah luput akan dijadikan baja organik. Nur Akila Arba'in, RTM. memanfaatkan bahan terbuang untuk menjana pendapatan. Pesuara tentera Zazali, Zazali Ibrahim mengitar semula tayar terpakai dan menjadikannya produk hiasan unik dan menarik. Laporan Nur Julizan Muhammad Zain. Semuanya bermula ketika negara berada dalam tempoh perintah kawalan pergerakan. Zazali, 60 tahun, berasal dari Senawang, Negeri Sembilan, mengisi masa lapang di rumah dengan mengubah suat tayar terpakai. Dia memperoleh bahan terbuang itu dari kedai tayar di kawasan perumahannya. Covid ke apa ke kita buat kat rumah aja. Bagi saya langsung tak ada masalah lah orang ada sebahagian kita kesian juga kawan-kawan kita masa covid jadi masalah tapi alhamdulillah lah tuhan anugerahkan saya benda-benda macam ni akhirnya covid tu menjadi sumber rezeki pula bila duduk kat rumah terus jadi sumber rezeki daripada bahan terbuang ni Zazali tidak menghadiri sebarang kursus latihan atau bengkel untuk menghasilkan produk kita semula. Sebaliknya, memanfaatkan sepenuhnya kemahiran pertukangan yang dipelajari sewaktu di bangku sekolah. Minat, kesungguhan dan kreativiti mendorong Zazali untuk terus berinovasi. Antara produk kita semula yang dihasilkan menggunakan tayar terpakai ialah hiasan berbentuk haiwan, bekas bunga, tempat duduk santai dan set meja kopi dia turut menerima tempahan hiasan mengikut permintaan pelanggan. Hiasan dijual pada harga sekitar RM10 hingga RM2,000. Saya nak turunkan ilmu yang anugerah Tuhan bagi ni sebab saya sendiri pun tak pernah belajar benda ni kepada orang-orang yang berminat. kita nak paksa-paksa orang belajar ni susah sikit lah. Tapi kepada yang berminat, bagi saya memang boleh sangat lah untuk datang belajar. Pemikiran kreatif Zazali Ibrahim mengubah suai tayar terpakai dengan menjadikan ia sebagai sesuatu yang berguna dan menarik serta mempunyai daya tarikan tersendiri. Dengan kemahiran yang dimiliki, tayar terpakai ini juga boleh dijadikan sebagai hiasan di samping menjana pendapatan. Nur Julizan Mohd Zain, RTM Baiklah berita wilayah 17 Jun 2022 berakhir di sini. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita RTM di berita.rtm.gov.my. Assalamualaikum, salam keluarga Malaysia, jumpa lagi.